Datuk mengikuti rapat, jadi mungkin kita boleh share sikit, Tok, perkembangan pasukan, Tok. Perkembangan rahsia ni untuk Nindya aja saya bagi untuk malam ni. Dominic tak dapat diturunkan besok. Itu antara kerana dia mengalami masalah kekejangan di betisnya semalam. Dan yang lain semua bersedia untuk diturunkan. Dan sebentar tadi kita buat habis latihan pukul 6.30 petang hingga pukul 7.30. Dan keadaan di sini agak sejuk dalam 16 hingga 18 darjah Celsius. Dan kita fikir kalau game besok bermula pukul 7 petang waktu Malaysia atau waktu Chinese Taipei, makna dia samalah, akan habis dalam pukul 8.40 atau 9. Jadi cuaca tu agak sejuk tapi tak sejuk sangat, tapi dengan angin semua akan mungkin bukan normal di Malaysia lah maksud dia. Okey, Datuk maklumkan tadi Dominic saja. Selainnya memang berada dalam kedudukan bersiap sedia untuk diturunkan, eh? Yang lain patut setakat habis petang tadi training, di malam tadi training di stadium, semuanya bersedia untuk diturunkan. Dan saya bagi tips sikit untuk besok, line up kita adalah menyerang. Itu saya bagi tips sikitlah. Dekat India aja. Dekat India aja dapat. Dekat India aja. Lepas India boleh tahulah. Nak tanya apa tu? Tu yang pertama tahniah tu. Satu kebanggaan bagi kita keluarga bola sepak dan juga rakyat Malaysia. Dan Datuk, ada apa-apa efek dengan cuaca di sana tu? Kalau ikutkan tadi daripada semalam dan juga sebelum kita sampai, saya rasa tidak. Pasal sejuk dia tidak kira normal, tapi dia sejuk sikit daripada Malaysia. Jadi dalam 22-18 sampai dia turun. Jadi saya ingat tadi saya pun tanya dengan banyak pemain daripada semalam pun, dia merasakan tidak sampai boleh menjejaskan. Dan cuaca tu pada sebahagian pemain, mereka suka dengan weather ni. Pertahanan jaringan, semua pemain terlepas dan yang berjaya untuk menyudahkannya. Bawa ke depan ke